¿Qué pasa? نستغفرك ونستودعك أدياننا وإيماننا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم جملنا بالصحة والعافية
وحققنا التقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمرء إنك مجيب الدعوات. اللهم إنا نسأل الموت بعد الموت اللهم علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. كل نفس ذائقة الموت إنا لله وإنا إليه راجعون. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ربنا أسمن لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم يا ربنا YouTuber. Pakan. Ya. Yes. Break. Wah, jaga. Nyeram. Ini kalau ini dikit sudah dapat. Mata baik sudah. Mata baik ani kalau. Dan tamni sano dilanguinya orang Swiss. Betul itu. Sama ini dari belakang apa? Buka baju orang pada pas. Lihat apa sana ini ya. Hijau panas-panas. Enggak ada pula. Rupanya tempatnya Mas. Dia yang bisa kalau banyak yang ini. Polisik mana Pak? Dia teman mana untuk serangannya ngurayap toh. Apa ya? Serangan kiri untuk boleh. Tapi jangan untuk ini. Dapat namanya? Apa lo kusiatnya? Apa boleh? Jago. Oh iya, cipi caya kue. Ya punya pintu apa? Kusin lu makan itu kan ada di atas tuh kan? Ini. Lu kok ada panjang juga lo nih. Nanti. Ini, jam berapa nih kau? Oh, langan bagi yang belakang ini. Cigoar, cigoar. Namanya sudah jago. Oke. Tapi kalau sing anu kita mau menonton pagi ya. Ayo, ini kepala udah sampai. Ini banyak banget.
Bunyi itu. Kalau sudah di depan tu yang melimpah, kalau apa pun. Lupa lagi nak tanya. Betul. Kenapa hancur? Kita melakat ya? Belum macam ini? Hah? Belum, kalau kita tahu? Hah? Kata-kata macam muntah guna ya? Oh, melakat. Saya kong kan yang betul. Itu mula dong kau punya jamur, lo mesin. Eh, lo kan lo? Lo ke jamur? Lo kan, apa itu lo ke petang? Oh, kita tahu. Ah, kau? Mau ke dulu saya cuma kontam lo putih. Ah, mengurek ya? Dulu kan kita punya kat balam tok ya. Turawai. Dengan Turawai. Ataupun janam juga Surawai. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا اللهم على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه Ini dia asisten YouTuber Ana. Ini siapa nih? Siapa? Oh, siapa? Kurang buat ada makanan. Siapa baru? Nah, makan. Oh, nah sudah siap. Bukubit. Alin, ya. Ini batung dua. Jangan lupa subscribe namanya ramai ya. Oke. Okay. Channel tu pak? Hah? Channel. My channel Awang Azli. Oh, Azli.
Eh nanti kita buat grup. Nah, ini coba pimpin. Buat satu grup kan? Nah, atau anu? Baik men, baik. Belum nih, belum. Oke, bismillah. Ye. Orang lawai itu tipu orang lawai. Ini cerita si Gaman guys. Si Gaman ni pasti buat anu ni kerana orang cakap. Oh, dua kali ni buat apa? Si Gaman ni, jangan dia orang cuma jual butak nak lawai. Dua kali lagi foto. Eh lah. Aku dua kali sokong kepala kerana kau. Kau ni foto si Gaman ni. Kira-kira kan yang dah beli kita cakap bukan-bukan boleh enggak ke rumah. Oke, apa pandangan tuan mengenai sikap Cipra? Haji pernah bersalah. Haji pernah bersalah. Awe, mau apa jadi bersalah? Ya orang luar lo tuan. Oh, bimbing nama apa no? Orang bimbing teh. Haji pernah bersalah. Tapi di sana tu belum berapa sahaja. Ada rakam. Bimbing bantu. Nama. Nama siapa? Untuk binanding. Imoe dua kali naik balai. Kan